السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلو مي سرنج بمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كم كيبوكم؟ لينا أكيم تام كيبوكم؟ ناري فلجم. لينا ناري يفلجم. كيبوكي. كيبوكي. أكتابي. أكتابي. ما سأبرم ديمبلة. لينا لكسونو برم ديمبلة. كداري سرنج توبا. كداري سرنج توبا. بوكي يب. Nenek mok bok kuyup. Mana aja hasil nyom. Nenek mana aja hasil nyom. Lolos sama kau sedih. Nenek lolos kalau sedih nanti guyu. Atalib ini ngah kamne. Atalib ini ngah kamne. Atalib sering tubalin. Atalib sering tubalin. Mana aja hasil nyom. Mana aja hasil nyom. Mana aja hasil man. Nyuman aja hasil mom. Cantu gogu. Nenek cantu gogu. Lelen di serel. Lelen di serel. Amul lelen luar wahnak. Nenek amul lelen luar wahnak. Atalib atalib rekla man. Nenek mom dalat atalib rekla. Japen atalib. Nenek geng japen kau atalib. Atalib sering tuba. Atalib sering tuba. Aksiyah mul fadil. Aksiyah mul fadil, mungkin kamu ni. Mautah mudah sering tuba dah. Mautah mudah darah cik sering tuba. Konak. Nenek bilang sentuh tuba. Nenek mungkin di geram di lantai sentuh tuba. Sentuh nadal, sentuh nayal. Nenek sentuh nadal, sentuh nayal lah. Sentuh yang nanti bi. Sentuh yang nanti bi. Aksiyah mul fadil. Sentuh aksiyah mul fadil. Aksiyah mul fadil. Sentuh aksiyah mul fadil. Dengan kami ini bokyup. Menaja hasilnya. Menaja hasilnya. Defentingnya. Defentingnya. Wahantingnya. Wahantingnya. Defentingnya. Defentingnya. Agdikente. Agdikente. Lepul musola. Nenek lepul musola. Mukawahe. Sukawahe. Nenukodef. Nyudefko. Nenukobagi. Nenuk nenukobagi. Lefilde je. Nenek lola lefilde je. Tolih yang kami mautua bogi. Tolih yang kami mautolih ini kita bawa bogo. Ligeni kubah kaba. Nenek ligeni kubah kaba. Lepu. Kelip. Boki. Boki. Agdongi. Agdongi. Rekinyo kusotel. Nomrek nyo kusotel. Lolnak. Nenek lolnak. Senasi alubah. Senasi alubah. Najahsogi mu jahsognyom. Najahsogi mu jahsognyom. Bunen nyudef. Nenek bunen nyudef. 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 Konlolu. Nenek konlolu. Senasi alubah. Senasi alubah. Dongi. Donga yit. Amunyulung nyom. Amunyulung nyom. Sering tuba cibapom. Sering tuba cibapom. Dongom lanyu. Ay dongom lanyu. Mom donga yit. Mom donga yit. Mom ale mechiman mi. Nena mom ale kuchu mom mi. Kono ngode hub donga rek. Akepu kwa kamina ngane kub donga rek. Kono ngi nyan chida jam. Nena kono ngi nyan chida rejam. Yatai bi. Yatai bi. Budewene. Budewene. Nyufeke watko. Nyufeke watko. Yana genen. Agene na genen. Lima cewa rawak lepit. Nenek lima cewa rawak lepit. Semudah mohon wahana ko. Semudah mohon wahana ko. Lima don jangge. Nenek lima don jangge. Mawar jatai bi. Mawar jatai bi. Ayam mendirik lah cewa. Ayam mendirik lah cewa rawak. Bukan angin di bulan Cilen. Nenek dapat bukan angin di bulan Cilen. Bal makian yep. Nenek angin bal ku ak nagiyan yep. Nak lelen tek. Nak lelen kami nemu lelen tek. Metina. Metina. Busohla. Busohla. Wahlen. Wahlen. Lumuah. Kelumuah. Gendefko. Gendefko. Mungkin ciamlen mungkin gendef. Kiap dengan ciamlen mungkin disiksa. Gendefal kau namu kau bagai. Nama yang dibalak cilol. Nenek mungkin yang dibalak cilol. Nenek balak nak mal. Nenek mungkin nak bal nenek hak. Donggi nak. Donggi nak. Agbok kira kafine. Agbok kira kafine. Japul buat ciamlen. Nenek nak japul buat ciamlen. Kena kucine. Kena kucine. Foyem ciman. Foyem cimom. Nian nangga yesuko. Nian nangga yesuko. Bukan gantu dar. Nenek mungkin nak bukan tu dar. Kalau sih jem sintuwa. Rawat nenek nak luahkan jem sintuwa. Agbokiyi. Agbokiyi. Donggi. Agdonggi. Wassalam. Tala lendoke. Amin amin. Saya ini yang berdua ini untuk awak sih rek. Adik ini cikam. Adik cikam lep. Adik ini cikam lah. Adik ini cikam. Adik ini cikam. Adik ini cikam. Nian aku. Nian nian aku. Kita ini semua berfadil. Kita ini semua berfadil. Main nama aku. Main nama aku. Nian aku. Nian aku. Ada yang tak kerek.